بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وزرياته وأتباعه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح علينا بفتوه العارفين بك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اللهم علمنا مما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين ربي اعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون أعيذ نفسي بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرب السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله وبعض قال شيخ مصنف رحمه الله تعالى ونفنا به وبعلومي في دارنا روى الترمذي عن ابن عمر ان النبي صلى الله عليه وسلم قال خصلتان من كَانَتَ فيه كتبه الله شاكرا صابرا ومن تكون فيه لم تكتبه الله شاكرا ولا صابرا من نظر في دينه إلى من هو فوقه فاقتدى به ونظر في دنياه إلى من هو دونه فحمد الله على ما فضله به عليه كتبه الله شاكرا صابرا ومن نظر في دينه إلى من هو دونه ونظر ونظر في دنياه إلى من هو فوقه fa asifa fa asafa ala ma fatahu lam yaktubhu llahu shakiran wala sabira intaha hadha alhadithu jami'un li jami' anwa' alkhair syukurgitu allah subhanahu wa ta'ala limpah kurnia dia belas ihsan dia kepada dia semata masih panjang umur kita alhamdulillah dialah berikan limpah kurnia hayat pada kita menentu kita hidup Allah lah menghidupkan kita bukan makanan, bukan minuman bukan oksigen menghidupkan kita makhluk tak boleh beri sebarang mudarat, munafaat kepada kita walaupun sebesar zarrah hakiki, nafi' dar adalah Allah Ta'ala makhluk letakkan di atas kedudukan makhluk sebagai makhluk Allah wajib kita letakkan sebagai musabibul asbab dialah khalik makhluk makhluk tak ada sifat ketuhanan sama sekali Allah jua Tuhan dia saja boleh beri sesuatu menegah sesuatu dia saja boleh pergi manfaat sesuatu boleh pergi mudarat sesuatu jadi siapa boleh membuat sesuatu melainkan apa yang orang ta Masya Allah Taala kehendaki masya-Allah bukan apa yang Allah Taala kehendaki pasti jadi wa malam yasya lam yakun apa Allah Taala tak kehendaki tak jadi alhamdulillah dijadikan kita dia hidupkan kita dia jadikan mak ayah kita Islam kita lahir pada mereka yang Islam dapat kita Islam Alhamdulillah ini mudahkan kita pula dengan limpah kuning yang pula isan dia untuk taat jauhkan kita daripada maksiat Alhamdulillah limpah kuning yang pula isan dia dijadikan kita pula haloba untuk nak belajar memahami perjalanan agama supaya kita benar-benar jadi orang beragama bukan hidup berdasarkan nafsu syaitan bukan mengikut macam mana perjalanan haiwan bukan mengikut Yahudi Nasrani bukan mengikut orang, -orang yang tak dapat petunjuk daripada orang yang dimukai dan orang-orang orang yang dimurkai dan orang yang sesat lagi menyesatkan naudzubillah mudah-mudahan Allah Taala bagi kita jalan benar jalan petunjuk terus memberikan limpah kurnia daripada kita untuk kita duduk di atas jalan yang ditunjukkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Amin ya rabbal alamin. Syukur diberi kepada kita dengan itu melayakkan kita menjadikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Diberi gak pula lagi dengan limpah kurnia dia kepada kita. Boleh duduk dalam majlis yang mulia. Boleh. InsyaAllah kita nak manfaatkan meneruskan bacaan daripada kitab Nasaihul Ibad ini. InsyaAllah. seterusnya kita nak sambung perenggan ke-57 ni sebab terjemah tu dia kata rawat Tirmizi ani bin Umar kata dia telah meriwayat oleh Imam Tirmizi daripada Ibnu Umar Maksudnya Abdullah bin Umar anak bagi Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu dia kata anna nabiyya Maksudnya Nabi nabiy sallallahu alaihi wasallam qal dia pernah sabda gini khislatani khislatani khis khislun khislah khislatani dua perkara kata dia mangkan tafihi katabahu Allahu syakiran sabiran dua perkara siapa yang keduanya kedua-dua perkara ni ada pada dia Allah Taala akan menuliskan dia sebagai orang yang syukur lagi sabar jadi apa kita nak baca ni lanjutan daripada kaedah kita yang lepas yang satu benda yang kecelaan dan keji sangat adalah kufur nikmat maksudnya tak sedar Allah yang beri dan khianat pula dengan apa orang taklah bagi Alhamdulillah tu wajib kita macam kita punya kehidupan ni dua keadaannya jadi syukur sabar dapat nikmat syukur pertama bagi kenal siapa beri Allah lah mun'imun nikmat yang kedua syukur, letakkan tempat yang Allah Ta'ala guna tu, bagi tu pada tempat yang Allah Ta'ala suruh. tu syukur ni iman. Syukur satu, sabar tu. Ada benda yang tak kena kat kita, istilahnya menyusahkan kita, sabar. Asyukru as nisbu iman, asabru as nisbu iman. Sabar separuh iman, syukur separuh iman. Baru dapat iman kamil. Cuba nak dapat gitu dah susah tu nak jadi syakir pun susah nak jadi sobir pun susah jadi sobir taklah keluh kesah jadi sobir pula boleh tahan taklah dengan kesusahan tu tak puas hati dengan kesusahan yang ada tak pula kesusahan tu melanggar peraturan dan syariat yang Allah Ta'ala tetapkan semua tu ada pelajaran yang kena belajar dengan tabah pula tu ada ujian kita sepanjang kehidupan bukan teori ya bahkan diuji setiap hari dengan kepada kita dua perkara ni adakah kita sabar syukur sabar syukur Rasulullah pernah uji seorang sahabat nama dia Suhaib bin Sinan radhiyallahu taala anhu yang pernah turun ayat Quran memuji keadaan Suhaib bin Sunat, Suhaib bin Sinan dia orang Ar-Rumi orang Ar Rum tapi masuk Islam sahabat Nabi radhiyallahu taala anhu Maksudnya bertemu Rasulullah berada di Madinah. Asalnya dia orang tawanan daripada kafir Quraisy. Warum yang ditawan jadi hamba tapi di atas kebijaksanaan dia berniaga jadikan tuan dia kaya sampai tuan dia merdeka kan dia pasal terlalu seronok. Jadi Rasulullah pernah puji Suhaib bin Sinan ni dia kata nikmal amdu Suhaib Ilam yashkurillah lam yasillah au Rasulullah kata sebaik-baik hamba kalau ni sebab hamba ni hamba terbaik suhaib maksudnya apa kalau dia tak derhaka pada orang in lam in lam lama tak, sebut lupa lah hadis tu in lam yakufillah lam yakufillah sekalipun dia tak takut kepada orang, -orang ta tak rasa gerun kepada orang, -orang ta tapi dia tak langgar perintah orang, -orang ta'ala kita memang nak dapat rasa kerun rasa hebat pada Allah Taala bukan senang. Tapi setidak-tidaknya jangan langgar larangan Allah Taala. Nak dapat rasa gerun rasa hebat pada Allah Taala. Ta Ta oh. Orang yang memang ada hati dan perasaan ada hubungan yang hebat saja dengan Allah Taala akan dapat perasaan gitu. Kita yang masih mentah masih setahun jagung ni. Allah istilah harap dia Taala ma'amatul um masih kuku pun dah lembek lagi tak kerah lagi baru baby lagi baru nak belajar nak berzikir baru nak belajar nak mengaji baru belajar nak faham agama baru nak reti agama nama namanya kita ni nak rasa gerun ke orang macam mana tak kenal lagi pun orang dalam hati pun belum tersentuh orang salah tak boleh dah martabat tu lam silah dia tak pernah dah ke orang tak pernah buat apa benda yang dilarang satu kita ni sekalipun tak buat baik tapi jangan buat jahat. Sebab jahat ni dia racun besar. Baik. Kita nak sambung pada situ lah. Buat jahat tu hukumnya kufur iman. Salah guna iman. Khianat dengan iman Allah Ta'ala beri. Timizi riwayatkan daripada Allah bin Umar. Dia kata dia khif sulatan ni. Dua perkara. Makan dan Siapa yang ada dua perkara ni. Kata dia Allah Ta'ala akan tuliskan dia sebagai orang syukur dan sabar istilah Allah Ta'ala tulis ni Allah Ta'ala takdirkan dia dia akan jadi daripada kalangan orang yang sabir syakir bila syakir pun ada sabir ada maksudnya kamil iman pasal kita punya keadaan dua je kan? bahasa mudah kalau bahasa lain tak laki perempuan tak sihat sakit kan? tak hidup mati ni tak tak sabar syukur sabar masalah bala syukur masalah nikmat kita punya keadaan pun dua je tak nikmat bala dua ya. Orang yang dapat nikmat kena syukur. Orang yang kena balik kena sabar. Ha, cuba tengoklah kat kita. Kita ni duduk dalam nikmat ke? Duduk dalam bala. Duduk dalam bala pun kena jadi hamba Allah. Duduk dalam nikmat pun kena jadi hamba Allah. Duduk dalam nikmat pun kena tauhid Allah Ta'ala. Duduk dalam duduk dalam nikmat pun jadi kena kena tauhid Allah Ta'ala. Duduk dalam bala pun kena tauhid Allah Ta'ala. Tak boleh keluar daripada keadaan tauhid kepada ta Allah Taala, menzahirkan keberhajatan kita kepada Allah Taala. Syak dapat nikmat, cara dapat nikmat. Hilang nikmat, dapat bencana. Cara hilang nikmat dan cara dapat bencana. Orang beriman dapat bencana macam mana? Orang yang beriman dapat nikmat macam mana? Kalau dah faham alhamdulillah. Lepas tu dah faham bukan saja faham tapi macam mana nak boleh dengan hati dan perasaan menyelami bak keimanan tu sampai tersentuh hati Dapatnya ni iman alhamdulillah katalah kita minum air hilah naga alhamdulillah sedar tu ke Allah tu kuat tu ha. letih sikit minum kopi ke oh uh, rasa segar alhamdulillah sedarkan Allah bagi segar tu oh uh, ni nikmat besar tu uh. kalau tak boleh tahap tu pun minum ha, jangan jangan membazir jangan jadi setan Jangan minum arak. Jangan minum ketum. Apa adik-beradik sekali. Jangan ada benda-benda yang terlarang kita buat. Jangan itu. Jangan pergi minum hak orang. Jangan pergi ambil. Jangan pergi curi. Jangan pergi rompak. Jangan, jangan pergi rampas. Oh, semua tu. Kalau tak boleh nak datang gerun mu dalam hati. Tapi jangan derhaka Allah Rasulullah pernah menguji seorang sahabat bernama Suhaib bin Sinan tu dalam keadaan itu. Jadi pandu agak kita. Jangan yang khas dalam bab syukur dan sabar ni. Dan dia kata waman lam takuna fihi siapa pula kata dia yang tak adalah kedua-dua sifat ni pada dia. Lam yaktubhu Allahu syakiran sabira. Allah Taala tak akan takdirkan dia, tulis tu dengan mana takdirkan dia, tentukan dia sebagai seorang yang bersyukur dengan bahasa lain takkan menjadikan dia seorang yang bersyukur dan sabar. Jadi ada kriteria yang perlu ada pada kita untuk melayakkan kita jadi sabiran syakiran. Hmm. Hadan Allah ila mustaqim. Baik. Siapa dia ni? Pertama. Pertama ialah man nazara fi dinihi ila man huwa fawqah. Hmm. Faqtada bihi. Wa nazara tu ciri utama. Ciri kedua wan wa man nazara fi dunyahu ila man huwa dunah. فَحَمِدَ اللَّهَ تَعْلَىٰ عَلَىٰ مَا فَضَّلَهُ بِهِ عَلَيْهِ كَتَبَهُ اللَّهُ شَاكِرًا صَابِرًا nak sebut ciri pertama dulu. Apa dia? Pertama, kriteria untuk dapat syakiran sabiran ialah orang yang memandang pada agamanya kepada orang yang di atas. Ba agama, dia tak pandang diri dia, tapi dia akan tengok siapa di atas dia. إِلَىٰ huwa وَفَوْقَهَا Dalam bahasa Arab tu, kepada orang yang lebih tinggi kedudukan, lebih tinggi matabat, lebih tinggi darajat, lebih tinggi amal, lebih tinggi taqwa, lebih tinggi sabar, lebih tinggi syukur, lebih tinggi redha, lebih tinggi tawadha. Ha, apa yang high level, higher level daripada dia, dia. apatah lagi dia pandang the highest level untuk jadi manusia yang sabiran syakiran dari, dari sisi masalah agama. Kalau pandang agama pada orang di atas Contoh kita boleh baca Quran lancar Tapi tak hafal Ada orang hafal kat kita Walaupun lancar hebat macam mana Pasir sekali pun baca Quran Alamak dia ni hafal aku tak hafal lagi Ya Allah ampunkanlah aku Aku tak hafal lagi Quran Dia orang dah hafal lah Budak-budak lagi pun dah hafal Quran Astagfirullah Agama dia pandang orang siapa atas dia, Kalau dia boleh semayang jemaah dah Semayang jemaah Fardu semua jaga semayang jemaah Qobliyah boleh jaga Tapi tahajud tak apa nak jaga Dia tak rasa dia hebat Maksud apa? Ada orang yang boleh bangun tahajud Pukul 2 pagi, 3 pagi, 4 pagi Ada yang tidur awal Satu setengah dah bangun dah Sampai subuh tak tidur-tidur Baca Quran, telah kitab, zikir, selawat Pasal Seronok sangat dia buat ibadat Kita pun kalau ikut dah jaga dah Dah bagus dah Tapi buat agama ni dia akan pandang Siapa atas lagi? Tak pernah reda dengan apa yang ada pada diri dia Bahkan Duk muhasabah diri, ya Allah, macam mana aku nak boleh nyatakan lagi kesyukuran aku padamu, ya Allah. Makin aku puji engkau, ya Allah. Makin aku zikir, ya Allah. Makin aku baca Quran, ya Allah. Makin aku nak ta'at, ya Allah. Makin aku datang awal sebayang, ya Allah. Makin aku suka intikaf, ya Allah. Makin aku banyak fikir padamu, ya Allah. Makin aku banyak selawat atas Nabi, ya Allah. Ha. Dia, bak agama dia akan pandang di atas. Orang ni dah ngaji kitab pekah, oh, aku ngaji kitab pekah tak habis lagi. Dia dah habis dah. Orang ni boleh mengajar tauhid. Aku mengaji tak boleh mengajar lagi. Orang ni pandai nahu, pandai sorok. Ya eh, aku ni bahasa Melayu pun tak lepas. Bab agama dia kan pandang di atas. Jadi memang keedah kita macam tu Jadi kena pandang bab agama ni. Kita hebat macam mana pun. Jangan tengok kita hebat. Kita hebat, kita hebat bab agama nampak kita hebat maksudnya kita belum jadi syakiran sabiran. Satu kaedah agama, pandanglah siapa di atas. Hmm. Lepas tu, ni besar ni kaedah ni. Lepas tu, bila dipandang siapa yang di atas, dia buat apa? Maka dia mencontohinya. Oh, macam mana dia ni? Hmm. Dia ni rumah duduk dekat je, tapi tak pernah balik rumah. Aku ni duduk rumah jauh. Sasat balik, sasat balik, sasat balik. Macam mana nak jadi pada dia? Tak ingat balik pun. Walaupun rumah dekat. Oh, tu. Dia mesti pandang orang yang lebih duduk dekat pada dia. Allah dekat pada dia orang yang lebih atas pada dia dia ni kecil je tapi boleh bangun awal aku ni dah tua tapi bangun, bangun awal lambat Allah malu aku ke budak-budak ha, tengok siapa di atas siapa tengok di atas buat agama memang kena tengok ke atas hmm. jadi dia akan mencontohi siapa di atas dan kalau boleh nak rebut ha, rebut macam inilah lah dipanggil riptah apa ada hal apa nak jadi macam mana orang di atas tu ha. dia ni mengaji mengaji akhlak pun mulia aku mengaji tapi akhlak buduh lagi Allah dia ni akhlak mulia cakap lembut walaupun tak mengaji aku ni mengaji tapi cakap kasar Allah ha. mesti mahasabah macam tu tengok siapa di atas buat agama kena tengok siapa di atas kalau buat agama tengok siapa di bawah habis masak dah mana kau pasal apa tak jemaah? Aku tak jemaah pun aku, aku sembahyang juga. Dia tu tak sembahyang langsung. Lagi teruk. Ha, bak agama tak boleh tengok orang ni bawah. Tengok orang bawah aku terror semua. Kita dengan pondok. Kau dengan sekolah kemasaan. Boleh apa? Oh, oi. kita akan rasa hebat hari kita pasal kita tengok orang ni bawah. Ha. Bak agama ni tengok orang siapa di atas. Kalau kita ada guru, tengok guru kita. Saya ada guru saya. Uish. Dia kalau sembang tak ada sembang apa Allah Rasul Allah Rasul Allah Rasul ya Allah. Tak boleh buat gini. Ni duk makan duk zikir. Duk makan duk zikir. Duk reba duk zikir. Dia boleh bawa kita 6 jam tanpa henti. Kita memang letih. Dia letih tak? Kan? Dia tak letih. Dia bawa kereta tu. Dia bukan letih bawa kereta. Dia enjoy bawa kereta pasal dengan bawa kereta dia tak tidur dengan tak tidur dia boleh zikir. Huh. Tuan-tuan taklah jumpa orang macam tu. Gila orang macam tu. Dia dah gila dengan orang taklah. Hmm. Saya pun satu masa dulu pun saya cuba tiru macam tu. Tapi memang betul eh. Awak kita mana nak tidur? Mampus lah awak kita. Tak langgar orang, langgar tiang. <laughs> Masuk parit. Ha, saya suka buat kita. Kalau musafir saya suka buat kita. Walaupun kadang, kadang kita letih, tak apa buat kita. Pasal apa? Bila buat kita, kita tak kita tak tidur. Guru pun dah ajar macam mana nak zikir. Ha, zikir. Boleh zikir. Oh, boleh zikir. Boleh zikir. Yang masa zikir lah, masa lupa-lupa je. Ha, nak kita apa Saya ada guru saya yang Uish. Bawa kereta 8 jam lah jam ni bawa kita. Kalau dia letih pun, dia bagi orang lain bawa, dia boleh tidur rehat sekejap, hilang letih dia, celak mata, dia tak tidur. Walaupun orang lain bawa kereta. Hui, kita kalau boleh lain-lain tu, hai. Bawa kereta 8 jam, contohlah, tidur 10 jam. Sikitlah saya sebut. Jadi bak agama kena pandang atas kalau kita pandang bawah habis eh aku boleh baca Quran dia baca pun tak boleh lagi abah memang outlah memang kita takkan ada meningkatkan prestasi diri kita untuk ke mana untuk ahli tuju kita ke, ke oh Allah takkan boleh sampai sebab kita tengok agama dah memada dia istilah ada qanaah dengan buat taat bahkan dia akan wujud kagum dengan diri dia dia akan menjadi penyakit-penyakit mazmumah banyaklah dia akan wujud dia akan takabur dengan orang yang tak sembahyang dia kena takabur tu, pasal dia pandang agama ni dengan orang pandang di bawah. Dia compare dengan orang di bawah dia. Dia tak tengok orang di atas. Baik, lepas tu ciri kedua dia memandang pada dunianya kepada orang yang di bawah. Mbak dunia pandang di bawah. Hmm. Kita ada motor. Jangan tengok siapa ada kereta. Oh Allah, aku tak ada kereta. Bila nak ada kereta? Ah, mampu eh, tu. Jangan tengok kita kalau ada motor, jangan tengok siapa ada kereta. Tengok siapa ada basikal yang dia tak ada motor. Kita motor pun ada motor juga dia basikal buruk je kita ada motor okey lah tu. <gif> Boleh faham saya cakap kan. Yang bagi panduan ni atas Tirmizi sebut dia kata, kata Rasulullah tu dalam tu yang lah dipanggil kalam jawami'ul kalim. Ni jami'ul kalam. Jawami'ul kalim. Apa dia? Pendek tapi hu mahal ni syarah ni macam-macam bab boleh masuk kan eh? untuk faham hadan Allah ila siratil mustaqim Allah Taala faham kan kita buat ni satu buat dunia jangan tengok jangan tengok orang orang di atas tengok orang di atas orang ni ada 4 juta aku ada ada 4000 kita nak dapat 4 juta apa kita ada 4000 tengok orang ni 1000 pun tak ada alhamdulillah ada 4000 kalau kita ada 4000 orang tu ada 4 juta Ya Allah, bila engkau nak bagi aku 4 juta ni? Bila? Ha, mula. Tak akan jadi syakir, tak akan jadi sabir. Hmm. Jadi tak sabar dengan apa yang ada, tak boleh nak kona'ah apa yang ada. Lepas tu apa pula? Halobo pula, nak syukur, tidak sama sekali. Pasal takkan rasa cukup dengan apa yang ada, dengan nisbah dunia. Pasal duduk pandang orang di atas. Kita ada rumah, ada rumah sewa. Tengok ada orang ada rumah sendiri. Oh, bila nak beli rumah sendiri? Ha, kacau. Lah. Cuba kita ada rumah sewa je, macam mana? Jangan tengok orang ada rumah sendiri. Tengok apa? Alah dia orang ni. Merempat tepi jalan je, buat rumah pun pakai kotak je. Allah oi. Mujurlah kita boleh sewa rumah. Jadi. Hmm. Oi, kalau boleh buat macam ni, masya-Allah. Baik. Di atas keadaan dia, bagi dunia ni dipandang orang ni di bawah maka dia memuji Allah Taala di atas apa yang Allah Taala lebihkan dia dengan di atas orang itu dalam bab dunia. Jadi bila bab dunia tengok orang ni bawah kita ada motor dia basikal alhamdulillah. Tengok kita mencedih ke apa ke alpat yang tak ada teringin lah siapa. Aku ada motor, dia ada basikal. jangan banding dengan orang ada alpat tu. Contohlah saya sebutkan kan. banding dengan orang ada basikal lah tu dia ada biji motor kita ada dua biji motor jangan tengok orang yang ada tiga biji motor jangan tengok tu Ui, tengok tu demam kita penin hmm. bak ibadat jangan tengok bawah bak, bak tu yang keedah dia bak agama tengok orang di atas bak dunia yang tengok orang di bawah ingat orang yang mati tak apa yang ni pun jadi pendawat panduan hidup besar dalam kehidupan ni kalau kita punya prinsip macam ni selamat pergi mana-mana pun hmm dia nak jadi masalah bila ha, bila kita pergi kedai nampak barang yang kita minat oh, dah ada lah jubah 10 lain. kan <tongan> tengok buka-buka Shopee alamak aku suka jubah ni tambah lagi sebelah oh. tapi kalau tengok eh kawan kita ni tak ada jubah aku ada tak payah beli eh? ni jubah tak ada ada baju Melayu je cukup lah padan lah tak carilah jubah Ha, bak dunia lah tengok orang lain lebih. Ah, ha, pakak nak beli. Orang ni ada lemari, aku tak ada lemari. Orang ni, ha ah, ah, ha ah, ha. Habis itu, demam kita. Demam. Demam tu maksudnya kita akan hidup cara nafsu lah. Maksudnya apa? Ha, dia akan kejar dunia, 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 dunia. Kalau ba agama boleh pandang orang di atas, ha, kita akan kejar redha Allah Taala, kejar redha Rasul. insyaAllah itu ha, Tu dua dua ciri orang berjaya. Ada hak ni syakiran, Sawiran Dan dia dengan Dengannya Di atas orang itu Allah Ta'ala tuliskan dia Sebagai orang yang bersyukur lagi sabar Kata bahullahu ha, Kata bahullahu Syakiran sabira Mudah mudahan Ta'ala jadi yang kita Daripada sifat ni InsyaAllah Amin Dan waman nazara ya. fi dinihi Ila man huwa Ini terbalik lah ya. Ini disebut kitab kita nama sunai. Apa? Dua, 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 dua. Dua ciri bagus. Dua ciri ni masalah. Apa dia? Jadi kalau pandang balik yang tadi tu. Pasal apa panggil Syakir? Syakir tu. Tak kena. Sobir tu. bab agama tak pernah pandang orang yang di bawah. Bahkan tengok orang di atas. Sentiasa nak menambahkan apa lagi. Yang dia dah buat taat. Nisbah agama Pandang di atas Apa yang ada pada dia Dia akan sabar Maksud sabar macam mana Dia faham tu bala Mesti kena upgrade lagi Supaya Tambah macam mana orang lain Boleh tinggi badat dia, taat dia, zikir dia Baca Quran dia, salawat dia Bak dunia Tengok orang di bawah Baru boleh Syakir apa dia? Aku ada motor dia ada sikal. Hmm. Aku ada rumah kecil tapi rumah negeri, rumah dia besar tapi hutang. Ah oh, munjullah ada rumah. Ha, kita akan jadi syakir. Faham nikmat Allah Taala beri besar tu. Hmm. Baik. Tu ciri baiklah. Yang ni pula. Satu ulama kita hantar Rasulullah pun diajar prinsip dia mesti kena kenal belah ni yang okey berjaya, lah ni celaka dia mesti kena kenal dua-dua macam mana Islam kena kenal kufur kena kenal mesti kena kenal dua-dua kalau tak kenal dua-dua nanti kita rasa kita dah ok pun punya K.O Okey pun kena kenal K.O pun kena kenal faham pun, kan kalau edak dia tak jelas identiti kena kenal lelaki ciri lelaki apa perempuan ciri perempuan apa silap dia lelaki tapi rupanya ada ciri keperempuanan punya sikit sebut dalam bentuk-bentuknya tu dan orang yang memandang pada agamanya kata dia Waman nazara fi dinihi ila man huwa duna dia pandang pada orang dalam bab agama ni kepada orang yang rendah daripada dia aku dah ngejar pondok dia apa pun tak ada contohlah saya sebut saya lah kan hmm, tak lah tu memang kita rasa kita lebih lah tak Aku ngaji pondok, abang ngaji pondok, baru boleh ngaji lima waktu. Orang ngajar sampai lima belas waktu. Oh, tak jadi, tak jadi pondok lagi macam ni. Yang ni tempat relax, makan angin lagi. Belum sungguh-sungguh lagi. Oh, contoh, contoh kan. Jangan pandang orang orang di bawah. Bak agama tak boleh pandang orang di bawah. Memang tak boleh pandang orang di bawah. Hmm. hmm kalau pandang agama kepada orang yang rendah memang kita cukup dah gaduh pergi masjid buat apa dah semayang lima waktu pun cukup dah tu duk tamak sangat nak syurga macam mana oh, jangan Kan jangan, jangan. jahana macam tu ha? aku pun munjuk pakai tudung tiga segi yang tu tak pakai tudung langsung munjuk juga dia pakai tudung tiga segi jangan jangan macam mana dia boleh pakai niqab ha. dah pakai niqab pula dah pakai tudung pakai berdah apa macam mana dia boleh pakai tudung waktu tu Dok masak di restoran tu pakai tudung, pakai niqab, tudung labuh, tutup muka pula lagi. Boleh jadi tukang masak. Dengan api dengan panen kan. Dah lah tu, hitam lah tu. Dia boleh jadi tukang masak. Tak sengkap tangan, tak sengkap lengan baju, tak ada lipat-lipat tudung leka, ikat ke tekuk. tak ada. Duk pakai niqab gitulah. Ui. Oh, dia biar macam tu. Biar macam tu. Bau kamu tengok yang di atas. Saya ada sahabat-sahabat saya macam tu. Orang rumah dia kerja masak. Kerja masak. Kedai, kedai masak. Kedai masak, masak masak panas, masakan panas ni, tengok order-order ni kan. Sik goreng lah ni lah. orang biasa aja. Isteri dia pun orang biasa aja bukan kerja agama. Tapi dia boleh jaga ni kop dia, dia boleh pakai tudung hitam dia, baju hitam dia, purdah dia, masak pun tak ada sing-sing lengan baju tak ada. Duk pakai purdah tu. Uh, tuan-tuan, kita tengok. Oh, respect. Masya Allah Minta nak boleh bagilah dapat yang Tengok oh, macam mana ciri agama Dia boleh ada, dia boleh kental macam tu hmm. agama memang pandang Kena pandang ke atas kita dah pakai serban tengok dia pakai serban dia pakai sugi pula oh Allah duduk sugi 24 jam tak berhenti oh Allah aku boleh sugi ambil uduk je dia. dia ni sugi nak semayang sugi duduk saja sugi nak mengaji sugi lepas mengaji sugi Alamak, jealous ni aku. Ha, biar ada perasaan macam tu. Ya. Agama tengok panah orang atas tu. Ha, tapi jangan pandang jijik. Sugih, so, gigi jijik aku tengok. Ish, pengotor. Kosok-kosok gigi, buah dalam poket. Pengotor. Ha, tu kau bengong. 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 Kau tak faham. Macam mana perjalanan agama. Mana tak faham agama. Ya. jadi bak agama jangan tengok siapa di bawah tu satu bak, bak, agama jangan pandang orang bawah maksud jangan pandang tu jangan bandingkan apa yang ada kat kita dengan orang yang lagi kurang praktikal Islam dia berbanding dengan kita jangan jangan ha? satu dan memandang pada dunianya buat dunia pula dia memandang kepada orang yang di atasnya buat dunia dia pandang orang di atas kacau <lum> Oi, kita ni gaji besar tapi kereta second hand dia tu gaji kecil tapi kereta baru Oi, tak jadi jom kita beli kereta baru <lum> kacau jom. hmm. kalau tengok buat dunia kalau macam tu memang eh masalah Eh dia umur 20 dah menikah dah. Kita 25 tak menikah lagi. <laughs> Macam mana? Oh, jom nikah jangan. Jangan. Kau tengok orang tu, ni umur 40, Duk mengaji lagi, Duk ngapal kitab lagi, alpiah tak habis lagi. Duk azam apa alpiah nak kahwin umur 40. Dah mengaji 25 tahun. Uh, tengok atas tu, tengok atas tu. Tengok yang atas, atas tu. Jangan tengok hak baru mengaji setahun nikah tu. Jangan tengok atas tu. Hmm. prinsip dia sebut dah yang tu nak, nak kembang kan faham tu lah macam mana nak boleh faham tu hmm. jadi bak bak dunia jangan pandang orang atas pandang orang atas bak dunia yang kacau kacau hmm. hmm. jadi kalau dia bak pandang dunia pandang orang atas bak agama pandang di bawah memang huru-hara hidup maka kata dia orang macam ni dia akan kesal di atas apa yang luput daripadanya bila dunia dipandang orang di atas dia wa khasira apa sebut dalam hadis ni fa faasafa, fa dia akan apa dia akan kesal dia akan rasa macam dia rasa malangnya aku aku ada kita buruk je dia ada kita baru ha, kacau tengok kawan kita ni biasa je tapi bini dua Ay, dia bini dua aku bini satu malang aku bini satu kalau boleh nak bini dua kacau tu kacau tu kacau tu ha. dia baru kahwin tiga tahun anak tiga aku sepuluh tahun kahwin anak seorang ha. bila aku nak dapat tiga kacau tu kacau hmm. dia boleh pula outing keluar pagi petang pagi keluar petang keluar aku tak boleh outing sekali pun lagi oh kacau tu kacau tu kacau tu orang buat outing mana kacau boleh pula dia keluar oh, kau pandang macam tu kacau agama kau sebab dunia ni orang pandai orang macam tu. Yang, oh dia ni, aku dah outing tiga kali, dia ni. Tak ada outing apa pun. Tak gaduh nak out pun. Nak outing buat apa? Outing. Yang hey, outing ni pasal demo, dia pakai outing-outing. Saya tak pakai, biasa pakai outing ni. Dia orang, Ustaz nak outing, Ustaz. Oh, cakap orang putih tu. Oh. Tanya Arab pun tak kerti. Tanya alamat mufrat tasnya. Jamak tu pun tak manai. Tapi outing manai semua. Oh. Kena kagum kat dia orang ni, orang putih eh. Hmm, orang putih cepat dekat awak, Arab jenuh kita ajar. Tamiz, tamiz, tak faham, faham. <laughs> hal, hal, apa hal orang ni, tak faham, faham. Sikit kan kita sebut tahu tu kan. Hmm. Ya Allah. Yang ni yang kata, kita nak belajar macam ni, ni nasihat, nama pun nak soal ikut macam mana nak nasihat diri kita. Dan orang lain, saya nasihat, saya tukang baca je. Bab ni, ha, tu yang Siapa yang Allah uh, Ta'ala bagi kelapangan dada ni untuk faham bab ni Sekali dengar dia boleh bawa ah bersih hidup Dan ni akan jadi Teras hidup dia Macam mana hadis riwayat termizi ni Rasulullah pernah bagi pandai macam ni Baik Jadi kalau orang macam ni Dia memang akan tak puas hati dengan apa yang luput daripada dia Apa dalam bab dunia bab agama dia akan memada. Siapa? Ya, aku tak pergi masjid pun sepanjang waktu aku jaga. Ha, dia tak pergi masjid lah, tak pergi masjid lah. Ha. Sepatutnya macam mana? Dia jangan tengok orang yang tak sembahyang tu. Aku tak pergi masjid, tak pergi masjid, tak pergi masjid pun sepanjang waktu aku jaga. Ya ni, wala pergi masjid tapi ada waktu dia tak sembahyang. Oh, jangan tengok macam tu, jangan tengok macam tu. Aku tak pergi masjid pun tapi aku sembahyang awal waktu. Oh dia orang cari untuk bela diri tak kena tak kena dia kata aku ni boleh jaga waktu tapi tak boleh pergi masjid bila lah aku nak pergi masjid tengok yang tu pakcik-pakcik tua-tua tak larat pun boleh pergi masjid aku ni sihat tak boleh pergi masjid astagfirullah ya Allah ampun dengan aku tengok-tengok ha. atas tengok atas tengok atas aku 50-60 tahun tak boleh ganci lagi Arab ni ni budak-budak ni ganci Arab pandai pula nah, huah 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 tasrib macam ayur buru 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 Ish, satu kadang-kadang saya tanya tu, saya tanya budak-budak tu nak bagi perangat kat orang tua tu. Eh? <gabar> Kenapa? Eh budak-budak boleh tasrib, aku tua takkan tak boleh. Kadang-kadang saya panggil budak-budak baru mengaji. Baru 2-3 hari datang, saya tanya. Faham tak? Faham. Dia boleh sebut. Tengok. Saya kata, baru 2 hari. Baru 2 hari mengaji. Ini saya ada dengan jawab, saya sebut begitu kan. Hmm. Yang tu yang panggil yang muda. Kalau ada yang tua, saya nak panggil hak tua tu. Oh, <gabar> dah tua pun mengaji boleh lagi hampa muda-muda otak cergah lagi macam pahat tak patu tapi pasal apa macam jadi macam ayak Hmm. Cayak dah layak ayak, cayak. Biar kat cayak pula. Uh, kena, kena marah gitu. Ni orang tua patutnya atas ayak tapi okey macam atas batu. itulah lagi, test perempuan pula. Mak cik pula boleh ingat tasrip Jangan buat malu. Tanya opah lagi ingat tasrif daripada budak-budak ni. Jangan buat malu. Oh. Oh, hmm, try lah, saya boleh try. Kita ada mak cik kita yang ada. Panggil mak ciklah kan. Ha, hmm, mak ciklah perempuan nak tahu jangan buat pasal tak serip laju pada kita lagi tanya jantan tak jawab orang perempuan jawab jangan buat malu mana jantan nampak oh agama kena tengok atas kena tengok atas hmm. jangan tengok gini eh tinggi-tinggi mengaji pun pandai-pandai pun tak boleh jadi tok imam ha, habis lah lingkup lah lingkup lingkup hmm. satu kita belajar benda ni, belajar untuk ha, mana kita dah faham tu, nak belajar macam mana nak tukar kita punya sikap. Mana macam mana sikap, tukar sikap. Suka sikap. orang tu misalnya, eh, du, dia dulu mokok tegar macam mana? Aku lah ni, ish, aku tak mokok jadi mokok. Dia mokok tegar boleh berhenti. Astagfirullah. Astagfirullah. Ha, macam tu, tu. Jangan macam ni. Eh, dia boleh mokok. Takkan aku tak boleh mokok? Dia, Oh, eh jangan, jangan tu, tu lingkup, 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 lingkup. Hmm. Tu bagi betul cara kita punya panjang, kita punya pandang. Tu bahasa bahasa tu guru kita kata apa? Betul dengan kita punya kaca mata, kaca mata. Kan? Hmm. Bah dunia, yang Allah. Oh dia ada basikal, aku dah motor Okey, tak apa. Jangan gunakan kaca mata ni untuk tengok orang atas oh dia ada Porsche gaji kecilnya oh, dia main saham aku ah oh, kacau nak tengok atas tengok oh dia ni habis Quran dia ni gaji kita oh dia ni boleh baca kita oh dia, ni oh, bangun malam dia ni puasa rejab aku tak puasa rejab saya jelas tengok mau puasa rejab saya tak puasa rejab sebab saya lah lama tak buat kan apa selalunya kalau mengajar tengah ni pun pagi saya tidur kan. hmm biasanya lah kan dah pernah buat gitu satu saya saya tak puasa tu saya tak puasa rejak tu saya geram je hangpa puasa aku ish geram tu budak-budak ni bukan geram tak yang hangpa puasa geram hangpa boleh puasa aku tak boleh puasa oh okay, geram tu hmm saya tak geram yang tak puasa ni lagi tak lagi geram dah lah tak puasa meraya pula tak zahlah dah terkedarah sini keluar lagi minta kedarah ha tu nak kena penampak tu ha tu geram ha tu geram Ha, tu geram lain. Ni nak geram ni. Macam mana? Uish, boleh puasa. Ha, duk geram. Macam Quran dulu pun saya ke kedekat. Oh, dia baca Quran. Sehari satu juzuk ni tak ada heran. Ha, ni baca dua muka. Boleh, ha. kena lihat. Tua. Kalau ikut ada orang tua ni. Ha, siap. Oh, eh, dia ni tua tapi okey, steady tapi Sampai duduk eh, Aku tak boleh. Oh. Buat agama nak tengok orang atas. Nak tengok orang atas. Hmm. Mulih paham ricit tu orang InsyaAllah Insya-Allah. Jadi kalau macam ni, kalau jenis Pak dunia ni pandang orang-orang di atas, mm hmm, dia akan tak puas hati dengan apa yang dia ada dan apa yang luput daripadanya dan tidak dituliskan dia sebagai orang bersyukur lagi sabar. Sabar tak ada syukur tak ada. Bahkan dia akan jadi tamak nak cari dunia dan dia akan memada dengan akhirat. Ha, salah. Dia akan memada dengan amalan. Bab-bab dunia, jihad. Ha, dia sendiri terbalik. Bab agama, tawakal. Ha, dia akan jadi macam tu. Sepatutnya macam mana? Bab agama, jihad. Bab dunia, tawakal. Ha, bagi betul. Kalau nak guna bahasa jihad dan tawakal tu. Orang kaca mata dia betul. Bab agama, dia akan jihad. Macam mana dia boleh selawat satu hari sampai tiga ribu? Aku seribu pun tak hikir-hikir nak dapat dah lah 3 ribu perempuan nak tu Allah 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 kita jantan seribu pun tak habis Allah Allah macam mana dia boleh selawat 3 ribu ah? kena tanya kat dia jumpa sembang macam mana boleh selawat 3 ribu kali eh? ah, tanya kat tu tanya tu jangan ah, macam mana boleh beli kita kita BMW tu? Oh, uh, oh uh, tanya tu apa, apa hal tu? Ha, tanya tu. Kau nak tanya macam ni, hang tak ada motor kan? Hang nak ada aku pergi motor, kan? ha, tu, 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 tu. Hmm. bagi motor ke hang? Ha, tu ke Ha, tu aku. Bagi motor ke hang? Tu pun jangan pelawa budak-budak ni. Pelawa-pelawa budak-budak ni, apa bagi motor ke hang? Kan? Hmm. Terah tak ada motor pun. Macam motor pelotak dia oh, dia pakai. Oh, apa dia tu lajak lagi sebut benda macam hmm. baik intah habis perkataan Nabi SAW tu hadis ni menghimpunkan semua bagai-bagai kebajikan kata dia wahazal hadis dia jami' li jami' anwa'il il khair hmm. baik tadi hmm. yang dijadikan keedah man nazara fi dini ila man huwa fauqah bab dunia ni dia nazara ila man huwa dunah والمقالة السابعة وعشرون قال الشاعر من بحر الكامل المجزو <ممم> يا من بدنياه اشتغل فقد عزه طول الأمل أو أولم يزل في غفلة حتى دنا منه الأجل الموت يأ tibautatan wal qabru sun dukul amal isbir ala ahwaliha la mauta illa bil ajal kamil nak sebut dia punya taktik lupa lah rojas Mustafilun, Mustafilun, mustaf ilun mustaf nah, lama tinggal ilmu ni tinggal dalam kitab <laughs> Tengok nama syair Bahar Kamil tu Tak ingat tak disebut tu jadi macam terbuku sikit Kamil Majiduk hmm, Dia sebut tak Dia tak tolong pun yang muka kita Kena tengok ilmu arut balik Lama tak perhati ilmu arut ni hmm. Tak ada Duduk Pegang ni matanya Dia tak ada syarah Siapa nak tengok bahar pun nanti tengok saya sebut lain macam mana. Dia Kamil, Kamil ni dia ada taktik dia. Majzuk ni maksudnya ada satu juzuk dia dibuang. Istilah majzuk ni ada juzuk daripada taktik dia punya rima-rima syair dia yang dibuang. Kalau contoh bahar rojas tu, tapi rojas tak ada rojas majzuk. Mustafilun, Mustafilun, Mustafilun. Contoh kalau rojas tu tiga kali itu Majzu lah macam mana? Mustafilun mustafilun. Satu wang. Ha tu dipanggil Rojas majzu. Tapi Rojas tak ada majzu. Kamil ni rasanya dia panjang. Tapi eh, eh, saya tak ingat tu Kamil. Hmm. Geram. Lagi lah tengok buka lagi cari lambat pula. Kalau saya ada budak-budak saya yang saya dah ajak Allah tanya, siapa ingat bar Kamil? Saya ngaji dulu pun biasa tanya Pasal saya ngaji ilmu aruk ni Ilmu hujung. Hmm, pasal saya duduk dengan Datuk tu Dah nak keluar lah Daripada dengan Datuk Tahun keempat tu Baru ngaji ilmu aruk Jadi dia slow ke Performance ilmu aruk ni Pasal tak pakai Dah hujung nak berhenti Tu tak apa nak ingat tu Yang ingat yang selalu duduk jumpa Tu so, tu saya sebut Macam orang hapai Quran Tak ada tak ada syahadah tu Kenapa? Tambah juzuk-juzuk yang Hujung hapai Betul tak? Yang tu selalu lupa tu tak? Pasal apa? Dia punya ulangan tu tak banyak pasal baru je apa eh Abis tu keluar pula sah ha? hmm habis yang tu nak hilang dulu yang tu nak hilang dulu pasal dia punya pengalaman baca Al-Quran tu tak lama tak banyak ha, saya pun sama ilmu arut ni saya ngaji last hujung muncul lah ilmu falak ngaji awal ingat eh ilmu falak saya ingat <tuh>, nahu soroh ni memang eh pekah tauhid tu memang eh? tapi kalau ilmu arut ni duk hujung duk hujung saya duduk pengalaman hulu tak mengaji langsung ilmu arut tak ngajak langsung ngajak sekali nama tu. tak pakai. Waktu tu jadi slow. Jadi slow. Hmm. Bila tu cuba syair jangan-jangan sekali. bila sebut tu slow sikit. Hmm. Tak abah kuat. Hmm. Nanti sebut insya-Allah. Takkan nak baca Arab tu boleh baca tapi dia punya taktik tu tak ingat. Yaman bidun ya khushtagal qad azzahu tulul amal hai rasa macam nampak tapi tak nampak saya sebut tak betul Biar ambil mengaku bodoh ni eh. tak ingat okay. <laughs> baik eh, terjemah ni apa syair ni bahasa, bahasa Arab ni dia ada 16 bahar yang kena ingat saya ingat apa-apa yang tawil ingat mustafilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun tu bahar tawil Mustafilun fa'ilun bahar sangat masyhur sangat. Lagi bahar apa? Bahar basit. Mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun itu basit. Ha, ah, ingat lalu tiga itulah yang selalu pakai. Ha, yang jarang-jarang satgi jumpa ni bahar bahasa apa dia? Mustadrak lagi yang ha, jarang-jarang jumpa. Ha. Ada. Kamil tu disebut bahar tu. Taktik ni tak? Kamil ni mana disebut? Saya nak ingat nak sebut taktik tu lah. Dan nak tengok lagi sebut lahum ni. Memang dia sebut Bahar Kamil Nama Bahar ada Tapi tak ingat dia punya Dia punya macam mana Nak oh eh oh eh oh eh oh ya Istilah Arab ni dia panggil tak tak Sikit lah situ. Soal tu yang ngaji Arab macam mana Alat tak cukup Tak best macam sebut gamel tapi tak kerti tak simpan dalam kepala bukan nak puas baca boleh faham tak kisah hampa dengar ya tak puas saya ada baca ni saya rasa tak puas orang oh, lain saya tak tahu <laughs> kalau hampa lagi saya sebut mak menyemak kepala aku dia sebut benda aku tak faham hampa jadi macam tu saya mutafailun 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 tiga kali hmm kami Masa kita tengok lima Mutafa'ilun, mutafa'ilun, mutafa'ilun Kamil majzuk kalau lawan macam mana mutafaidun mutafaidun ya man bidun ya hushtagol ya mustafaidun mutafaidun ya dun ya, ya man bidun ya man bidun ya mustaf mutafaidun mutafaidun tu pun ada hmm. tu sebutlah tu mutafaidun mutafaidun tu bila ada majzuk ada dia punya Ustaz hmm, Lama-lama lupa-lupa sebut ni Allah masalah. Orang mengaji ni kalau biasa benda dia tahu Dia tak boleh sebut tu dia geram Benda, -benda tahu dia geram hmm. Hmm. Ustaz Allah Ustaz hmm. Seluruh tak Astaghfirullah Ambil terjemah ialah dulu dia punya bahasa dah sebut dah mutafailun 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 majzu maksudnya buang satu mutafailun hmm. ya Allah awak lupa ya man bidun qad azzahu tulul amal kata dia wahai orang yang sibuk dengan dunia sesungguhnya memperdayakan dia dengan panjang angan sebab dunia memang macam ni kan. Pasal apa? Memang bila panjang angan ni dia memang lupa dengan mati. Kita akan lupa bahawa Allah bagi hidup kita dan kita boleh mati bila-bila masa. Memang lupa. Memang lupa. Memang lupa. Jadi sibuk dengan dunia ni apa? Sibuk dengan selain pada Allah Ta'ala. Memang lupa. Tapi kalau duduk sibuk dengan dunia, tu jasad masuk sibuk dengan dunia tu memang kita duk di dunia mana boleh tak ada duk bersibuk dengan dunia jadi yang tak boleh sibuk dengan dunia ni apa hati tak boleh sibuk dengan dunia fikiran tak boleh sibuk dengan dunia jadi macam mana tak boleh fikiran sibuk dengan dunia dan hati tak boleh sibuk tak sibuk dengan dunia walaupun duk buat urusan duk, -duk kat dunia macam lah urusan dunia kan tapi duk buat tu dengan syariat ingat Rasulullah selawat dan Nabi Dua buat urusan dunia tu ada jalan nak ingat Allah. Contoh bagi makan ayam. Kurr, kurr, ayam datang. Ni mana? Jangan nak bagi tauhid. Ni mana? Aku panggil ayam boleh mari. Ayam pun kena tuan dia. La haula wala quwwata illa billah. Allah yang bagi ayam tu kena suara saya. Dia boleh mari. Krrr. Oh, Bestnya. Kan? Panggil mufati. Ha, ha. Bismillah, bismillah. Best tu. Boleh tak nak kan? buat apa tu? Zikir. Masya Allah. La wa la quwwata. Aku ini makan, tak ada aku beli Makanan dia tulis Azali. Aku tolong beli, aku tolong tabuk dia. La hauna wa quwwata illa billah. Walaupun duk sibuk bagi makan ayam, duk sibuk belah bola burung kan. Tauhid, hati duk tauhid ni. Nak dapat terang tu susah tau. Oh, saya ngaji memang tok-tok guru pernah dulu saya ngaji dulu saya dengar ni ya, orang cerita tu tuan-tuan saya pernah sebut saya saya ngajak saya kata apa tuan-tuan tak biasa berjalan pergi pulau-pulau petani pergi ziarah tok-tok guru petani boleh kata kebanyakan tok-tok guru dia buka pondok dia ada apa dia akan ada burung tekukur burung petite sana panggil tekukur petite eh. apa? burung merebuk petang-petang buat apa ah Ah. Tu, so, okay, eh? so, okay, eh? hmm, ok, saya pergi kan. Habis tak saya pergi eh. Ha, Saya biasa pergi satu saya buat tu. Memang betul eh. Yeah? Hmm. Oh, tu buang, apa? Tekokok. Tekokok. <tukukau> ah, kalau yang tu dia ah. Ah. Burung boleh sambut perkenan panggilan tuan dia. Aku ni tak sahut panggilan Allah Ta'ala. Astaghfirullah. Dengan sebab tu boleh kuat zikir. Puh. Lain tu Tok Guru dulu. Kita tu apa Tok Guru ni main burung. Dia orang main burung bukan macam Hang lah main burung. Sikit. Tapi main burung dia main ikut syariat. Maksudnya benda tu halal kat dia. Dia dengar burung berzikir. Dia kata nak burung berzikir. Aku takkan tak zikir. Hmm. Burung. Burung merebut dia bunyi nak bunyi burung orang tak pernah ingat tambah yang itu great aim ya kan Ah, ah. Ha, tu, power tu tak faham sudah saya ada adik saya nombor 6 pakar kena dengar grade buruk tu burung tu kukur yang dia orang gantung-gantung saya duduk ke duduk KL saya tahu kan bila dia orang lawan burung cerita burung cerita burung cerita burung, cerita burung, cerita burung cerita. nak dengar suara burung tu kualiti dia macam mana dia kena kena dengar dalam air <laughs> adik saya nombor 6 tu pakar nombor 6 ke nombor 5 nombor 5 sorry sorry bukan nombor 6 hu hak tu pakar burung dia dengar bunyi pun oh ni grade A ni terkukur ni dia pergi tengok malam seluruh wah oh, terkukur ni hmm, esok dapat kat dia burung tu pakai gam lah suh so, Pandai dia lah tengok burung. Dia jual eh ya? seko. Kalau pergi kedai Cina, Cina pun kenal tak tahu. Cina yang bela burung ni dia kenal. Ya? Bagi bunyi dia ajar, dia bela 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 burung tu jinak dengan dia. Bagi bunyi. Ah. Ha, dia bunyi eh. Ya? Oh, Kalau yang mau buat, mau buat. Tok tok. ni A punya. Dulu saya kecil-kecil dulu, masa dekat sekolah menengah, Siap ada jual kaset suara burung. Nombor satu, Johan antarabangsa dunia punya wadah. Ingat kau bunyi burung tengah mana lah. Oh, satu tali keset tu lima belah angin dulu <gul> ada suara-suara merbuk mas lah apa yang maksudnya suara tu mahal kan ha, orang lani dengan burung bodoh gitu tutup guru dengan burung macam mana kulung qad alima salatahu wa tasbihah burung-burung mulut tasbih zikir Allah Ta'ala hmm. apa makna apa satu hal memang kita tak faham cakap ayam tapi apa pagi-pagi lagi dia dah bangkit Malu aku, ayam bangun awal lagi pada aku. Astagfirullahaladzim. Dia dengar ayam kokok lah cukup untuk peringatan dia. Tutup gua dulu jatuh. tu. Lani muka tutup gua tu macam tu. Hmm. Sehari dia ceramah cerita ayam hmm. Cerita ayam macam orang boleh menangis. Ayam bangun kita, bangun bangun, bangun, bangun awal pada kita. Ayam bangun, kita tak bangun. Siapa kena sebelah? Oh, waktu pun ada orang boleh menangis. Astagfirullahaladzim. Oh, betul kan? kita duduk semenih ayam ayam bangun awal pada kita hari hmm. ayam pun lo, dia tak pernah fikir makan esok kita duduk fikir makan esok nak makan apa dah bahkan ni Imam Mahdi nak turun ni dajjal ni <guluh> siap setahun ni bukan oh uh, macam mana dia kira makan ni iman tak kira pun macam mana contoh lah kan macam mana malu kat ayam ayam pun tawakal burung pun tawakal burung pun tak fikir nak makan esok keluar perut kepeh balik perut bocah <guluh> Astagfirullahalazim. Astaga. Tengok makhluk, ingat khalik makhluk. Tengok makhluk, tahu apa perli Allah Ta'ala kat makhluk. Hmm. Apa sindiran Allah Ta'ala untuk dengan tu, tauhid orang Allah Ta'ala. Nanti dia sebut, wahai orang yang sibuk dengan dunia. Sungguh memperdayakan dia panjang Memang panjang angan Dia kan, dengan apa yang dunia yang ada, makin jadi semakin lalai dengan Allah Ta'ala. Na'udzubillah. Orang yang beriman ni apa dunia yang ada makin menyebabkan dia gerun dan takut dengan apa amanah Allah Taala pada dia. Hmm. Right. Atau kata dia aulam jazal fi ghaflatin hatta dana minhu al-ajal ataupun dia sentiasa dalam kelalaian. Kalau tak panjang angangan pun lalai. Pasal apa lalai? Oh, makhluk, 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 tak pernah zikir ke Allah Taala. Kalau zikir ke Allah salah pun, mulut dia eh zikir ke Allah salah. Hati tak tahu jalan macam mana nak hadir hati ke Allah salah. Yang tu pun satu hal. Yang tu yang kata ada bab kena mengaji, kena ambil faham yang elok-elok. Jalan-jalan untuk zikir. Jalan-jalan untuk bawa hati hadir. Ada kitab kita dah khatam dah pun. Ada kitab kita dah khatam, maklum, nak acar balik. Macam Ziaul Murid tu, kita tu lah. Nak cerita yang saya sebut nafi isbat. Macam mana nak faham nafi isbat dengan La ilaha illallah tu. Hari-hari ni sepatutnya kena betulkan nafi isbat. Kalau nafi isbat pun tak pernah dengar Macam mana nak faham la ilaha illallah hmm. Jadi ada orang yang Dia duduk sibuk dengan dunia Yang dia sentiasa dalam kelalaian Sehingga ajal mendekatinya Hatta dana minul ajal Sampai datang ajal Mati, duduk dalam lalai Allah. Masjid tak pernah nampak, majlis ilmu tak pernah nampak, zikir tak ada, semayang tak ada, ibadat tak ada, tak ada langsung yang ini yang kita kena mengaji elok-elok, pergi faham elok-elok macam mana nak betulkan cara kehidupan kita. Hadan Allah ila salatu mustafa. Allahu taufiq karna. Hmm kematian tu kata dia al-mautu yati baghtatan wal qabru sunduqul amal. Kata dia kematian tu datang dengan mengejut. Memang mati mengejut. Mati memang datang mengejut walaupun ada orang kata datang mati tu ada tanda-tanda tanda selalunya dah mati baru nampak tanda buat apa baik tak payah tahu <laughs> dah mati baru tahu oh padanlah lah dia pelik ingat rupanya nak mati dah mati dah orang hidup lah kata tahu tanda masa dia hidup orang hidup pun masa dia dia bukan tahu tanda kan tapi tanda-tanda nak mati banyak kan tambah umur mati ya. Eh? patutnya yang tu dah cukup dah untuk kata tanda mati kan eh? ada ubat tanda nak mati kan eh, tu tapi bukanlah mati malam ni, mana esok, mana tahu. Dan bersedia dengan mati macam mana? Bersedia untuk Allah Ta'ala setiap hari, setiap detik, setiap saat dalam hati. Itu istilah bersedia dengan mati. Allah, kita belum lagi bersedia. Belum lagi. Kena banyak istighfar lah, Ya Allah. Ya Allah. Astagfirullah. Hmm. Memang kematian datang mengejut dan kubur tu peti amal. Dan amal paling besar kali amal apa? Amal kolbi. Amal jasad tak ada kolbi kosong. Amal kolbi tak buat jasad pembohong. Amal jasad tambah hati kosong. Amal hati tak ada jasad, tak ada amal zahir, amal jasad tak ada pembohong. Takkan ada hati tapi tak ada buat zahir, bohong. Takkan hati ingat Allah Ta'ala tapi tak sebut Allah Ta'ala, tak memta'zim Allah Ta'ala, bohong. Takkan hati ingat Allah Ta'ala tapi tak semayang, bohong. Bohong. Ada geng-geng makrifat ada macam ni. Dua kata kena yang Allah Ta'ala, makrifat Allah Ta'ala, majlis ilmu tak pernah hadir, bohong. Bohong. Hmm. Ilmu nak kena yang Allah Ta'ala, ta nak baca Quran, nak baca kitab pun tak boleh. Contohlah kan. Alif Batal pun tak kena. Bohong bohong dengan guru pun tak, ada. Bohong. Hmm. tak biasa adab bohong tak biasa usobah dengan guru bohong hmm. kalau biasa usobah dengan guru dapat latihan guru oh hak tu memang steady tu dalam masa yang sama pasti juga ada amalan zahir yang zahir sudah dia kan doa dia munajat dia zikir dia mesti ada kalau batin elok mesti akan menzahirkan jasad yang baik yang elok juga tapi kalau jasad elok belum tentu batin elok hmm. satu dua-dua kena bagi betul, -betul. Baik. Jadi kubur tu peti amalan. Kata dia isbir ala ahwaliha. Tahanlah di atas huru haranya, huru hara dunia. Dunia memang huru hara. apatah lagi dunia kita tengok orang di atas memang huru hara. Jadi kaedah tak nak bagi huru hara macam mana? Jangan tengok dunia orang di atas. Dunia tengok orang di bawah. Tengok orang di bawah. Kita umur 30 tak kahwin lagi. Contoh ha, saya dok mengaji. Umur 30 tak kahwin lagi. Jangan tengok orang umur 20 dah kahwin, jangan. Oh ke tak? Tengok orang 40 hendak tak kahwin lagi. Ha, tu tak apa. Aku umur 30 tak kahwin, dia 40 tak kahwin lagi. Okey. Boleh faham juga kan? Ha. Hmm. Jangan dunia tu, dunia jangan pandang orang orang di bawah. Terbalik kan? <tutucht> dunia jangan pandang orang di atas. Dunia tengok orang di bawah, baru kita rasa, uys cukup dah aku ni banyak dah aku ni boleh padan lah tu padan lah tu Allah banyak kena genung kita ni yang ni yang kata ngaji faham muhasabah ni hadan Allah tahanlah atau huru hara dunia kata dia la maudu illa bil ajal tidak ada mati melainkan dengan ajal kita dah kita belajar alisunah memang wa indana macam mana Kedah kita, wa yaqbidur ruha rasulul mauti kita ahli sunnah wal mati adalah dengan ajal hmm. kalau mati dibunuh pun masih apa mati ajal tapi taklah dengan faham mati dengan ajal tu menafikan sahabat-sahabat yang boleh dibuat tindakan tindakan yang kena buat pada siapa yang membuatkan sahabat-sahabat mati panjang, ada bab kita dah bicara saya tak syarah situ Atas dia sebut sini, atas makalah yang ke 27 ni Munasabah dia sebut ni, masalah tak mana masalah dunia ni menyebabkan kita kalau tak panjang angan-angan pun, jadi lalai macam mana tak nak bagi lalai dunia pandang orang di bawah, baru kita akan rasa aku dah banyak bibat akhirat, pandang orang di atas kita akan rasa, aku tak cukup ni insyaAllah ingat ingat dua dua perkara tu pun padan lah. bak, du, bak, dunia tengok orang bawah kita kan rasa cukup dah padan dah apa yang ada kat aku aku ada hari ni, dia tak ada hari ni padan lah, Ba bak, akhirat pandang di atas jangan pandang di akhirat ni bak akhirat orang ni bawah kalau pandang akhirat orang ni bawah kita akan rasa apa kita buat dah cukup kita akan cari dah untuk menambahkan lagi bak, -bak akhirat bak amal bak takwa bak apa lagi bak taat Baca zikir, baca Quran, salawat kita tak mau tambah siapa? pasal duduk tengok orang bawah hadahan Allah kata dia rawad daylami anahu sallallahu alaihi wasallam qal hmm. itu dulu ada soalan tentang kita baca hadis riwayat Tirmizi ini panduan yang sangat besar bab nak meneruskan kehidupan supaya kita boleh jadi sab sabiran syakira. Ada soalan Fitnah huru hara tu maksudnya dengan sebab dunia tu kita jadi tak ketahuan agama. Huru hara dunia ni ada ahwal berhuruhara dunia ada fitnah dunia fitnah hidup okay. huru hara dunia macam mana dengan sebab kita ambil dunia kita punya agama jadi masalah itu huru hara dunia huru hara dunia ialah dengan sebab kita ambil dunia kita akan jadi masalah dalam bab agama contoh kan kahwin tak boleh main masjid tak boleh jemaah jumaat pun tak pergi kahwin dia masalah pasal apa? dia du cari duit cari kerja tak kahwin boleh mengaji boleh jemaah contoh contoh kahwin mengaji tak boleh semayang pun tak boleh oh dunia tu kahwin tu huru hara sepatutnya macam mana tak kahwin tak lagi masjid kahwin pergi masjid bicari. tak kahwin dulu tak lagi mengaji kahwin suami buat pergi mengaji sekali sekali suami pun dulu tak kahwin pemalas kuat tidur bila kahwin tak tidur zikir baca Quran Seri. Dua ajak bini macam Quran. Seri. Kawin. Tak cukup satu, dua. Hm, tak cukup dua, tiga. tiga, empat. Saya nak ajak bini semua bagi pandai Quran, tak tidak lah. Oh, Quran. Semua bini dia asal kosong. Sama jadi hafizah semua. Contoh lah, pasal apa? je pasal. Hang kawin, empat, tak apa. Tapi, dengan sebab tu hang tak tidak. Jangan hang kawin, nanti tidak. Boleh, huru harap. Sikit lah, syarah kau tu. Kan. Memang ada pun ada orang kahwin boleh main gaji. Ada orang kahwin tak boleh mengaji. Cuma ada tu Tapi yang banyak tu tengok kahwin tak boleh mengaji. Hmm. Dia tengok macam tu. Saya ada kawan saya lagi kahwin lagi kuat mengaji. Macam apa? Bini dia kata, "Abang tak payah kerja. Saya ada gaji besar." <laughs> Abang bini ngaji. Balik ajak saya. Hmm. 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 Kawin lagi boleh mengaji. Bahkan lagi banyak mengajar. Nak ngaji ngajar, ngaji ngajar, nak ngaji ngajar, ngaji ngajar. Habis tak ngajar ngajar bini dia seorang. Ni, okey. Bini tu dengan kawan kahwin boleh mengaji. Ngaji pula bukan orang jauh, suami dia ngajar dia. So, jadi. Jadi. Nak dapat macam tu susah lah kan. Kadang, kadang ada kahwin, kahwin dengan ustaz, tapi bukan pergi ajak dia, pergi ajak orang. Tak ajak dia. <laughs> nak ajak dia tak boleh, dia sibuk ada karier dia apa-apa. Nah, dia pun tak apa nak kerja bimbing mengaji. Hmm kacau orang tu. Kawin dengan ustaz tapi tak boleh mengaji. Ada ya? Hmm, macam-macam hal lah tu. Ada anak Allah. yang tu, huru hara tu macam tu Eh. Jadi, yang tu yang kena tengok. Adakah kita punya perubahan daripada apa? Setelah bujang, pergi jadi kawin, apa adik beradik je Senang jadi susah. Susah jadi senang. Kejar tak kejar, cuti apa sebagainya. Adakah yang tu menyebab kita makin dekat Allah Ta'ala atau makin jauh? itu kena tengok. Wajib semak. Hmm. Simak. Contoh simak. Contohlah kan dulu kat kat rumah tak apa nak boleh hua-hua pasal mak bapak garang. Main pondok boleh hua-hua. Tak payah. Ambil boleh balik, balik, balik rumah. Pasal apa? Dengan sebab tu hang jadi takwa. Pasal duduk rumah, bapak hang garang, mak hang garang. Main sini jadi berwa. Op. Hmm, Kasaknya bahasa. Ya, betul dengar saya sebab. Tak guna main sini. Balik. Sini. Tapi kalau kata duduk rumah, tolak. Main sini, okey, tak. Okey. main duduk sini. Men duduk sini. Bahkan tak apa suka nak balik siapa? Balik tak ni? Mengarutnya tengok TV lah apa yang setlah. Mengarut suka duduk sini. Siapa? Jauh daripada lara, rafla. O, oh, sini. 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 Kan tu tengok situ. Mudah lah. oh, untuk kita faham apa, -apa tu, insya-Allah. Lain. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nawwir qulubana min nurin kita kamana wartal ardu min rahim sikah pada nak pada rahmatika ya rahman rahim warzuqna fahman nabiyyin wa hibzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa salim jazliman ala jamil anbiya wal mursalin alhamdulillah rabbil alamin